Pantai Tanjung Buloh. Singgah kejap lah. Hari kita pun bukannya nak rushing sangat. Panas ni. Hari tempat ni menarik sikit. Ada banyak landmark lah. Kalau nak bergambar cantik juga. Wah, ada tower tu nampak. Menarik tu tower tu. Bendera merah sudah naik, tak boleh berenang lah kan. Wah, macam model lah. Okay, sikit kot. Boleh lah. Hantar pun pakai.